Hi friends, hari ini kita nak masak spicy buttermilk crab with mixed veg. Jom kita masuk ke dalam dapur untuk mengenali bahan-bahannya. Bahan pertama kita ialah ketam, 1 kotak susu segar, mixed veggie, 1 sudu besar mentega, separuh bawang holland potong dadu, 4 cili padi, sedikit serbuk kunyit untuk memberikan warna, secukup rasa garam, 6 ulas bawang putih, sedikit daun kari. Sebelum kita masak ketam, kukuskan dahulu ketam dan sayur-sayuran. Selepas 10 minit, ketamnya sudah masak, ketepikan ketam dahulu. Okey, kita sekarang mula buat kuah buttermilk. Panaskan butter. Selepas butter dah cair, masukkan bawang holland dan bawang putih sehingga tukar warna keemasan. Selepas dah tukar warna, masukkan cili padi dan daun kari sehingga aroma naik. Selepas itu, masukkan susu segar dan serbuk kunyit. Masukkan garam. Selepas kuahnya dah pekat, masukkan ketam dan sayur-sayuran. Sudah diboleh hidang. Jangan lupa cuba di rumah ya. Spicy buttermilk crab with mixed veggie ni boleh makan dengan nasi.